Polis menemui 40 tong berisi 4,000 liter bahan buangan berjadual di dalam sebuah premis disyaki menjadi punca pencemaran di loji rawatan kumbahan Indah Water Consortium di Jalan Vilau Sarawak. Ketua Polis Daerah Gombak Assistant Commissioner Arifai Tarawi berkata, premis itu terletak di Jalan Vilau 2 kira-kira 300 meter dari loji berkenaan dan bahan buangan yang dijumpai itu masih belum dilupuskan. Sejumlah 24 individu dipakaikan gelang pink sementara 12 lagi dipakaikan gelang hijau ketika masuk ke Kelantan setakat ini. Menurut Pengarah Kesihatan Kelantan, Datuk Dr. Zaini Hussein, pemakaian gelang pink perlu menjalani kuarantin rumah selama 14 hari, manakala pemakai gelang hijau hanya dibenarkan berada di tempat urusan rasmi yang dihadirinya. Laporan penuh di Awani 745, saluran 501 dan astroawani.com.